Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Pembelajaran kita pada hari ini ialah di bawah topik penjagaan dan keselamatan haiwan kesayangan. Kita akan lihat tiga alatan keselamatan diri semasa mengendalikan haiwan kesayangan. Apakah alatan keselamatan diri yang perlu kita gunakan semasa mengendalikan haiwan kesayangan? Contohnya, semasa memandikan kucing. Dan kita juga akan lihat kepentingan mengamalkan keselamatan diri semasa mengendalikan haiwan kesayangan. Baiklah, kita lihat alatan pertama iaitu pelitup muka. Pelitup muka perlu digunakan bagi melindungi hidung dan mulut kita semasa kita mengendalikan haiwan kesayangan kita. Contohnya, semasa memandikan kucing. Yang kedua, alatan yang perlu digunakan ialah apron. Apron digunakan untuk melindungi pakaian kita daripada terkena kotoran semasa memandikan kucing. Dan yang ketiga, sarung tangan getah. Kita perlu memakai sarung tangan getah bagi melindungi tangan kita semasa memandikan kucing. Baiklah, sekarang mari kita lihat kepentingan mengamalkan penjagaan keselamatan diri semasa mengendalikan haiwan kesayangan. Mengapa kita perlu amalkan keselamatan diri? Yang pertama, bagi mengelakkan daripada berlaku sebarang kecederaan semasa mengendalikan haiwan kesayangan. Yang kedua, bagi memastikan kebersihan diri, pemilik dan juga haiwan kesayangan kita. Dan yang ketiga ialah bagi mengelakkan daripada sebarang penyakit dan juga kuman yang boleh berjangkit melalui haiwan dan juga manusia. Baiklah, kita telah pun lihat tiga alatan keselamatan diri iaitu pelitup muka, apron dan juga sarung tangan. Dan juga kita telah pelajari tiga kepentingan amalan keselamatan diri iaitu mengelakkan daripada kecederaan, kebersihan diri, pemilik dan haiwan dan juga mengelak daripada kuman dan penyakit. Itu sahaja video pembelajaran pada hari ini. Jumpa lagi. Bye. Terima kasih.